Dan faedah yang rendah untuk tempoh yang lama akan memberi kesan negatif kepada pertumbuhan jangka panjang ekonomi sesebuah negara. Justru kebanyakan pakar ekonomi berpendapat langkah Bank Negara Malaysia menaikkan OPR sebanyak 25 mata asas semalam tepat seiring pertumbuhan ekonomi yang pantas. Menurut Ketua Pakar Ekonomi Bank Islam, Dr. Afza Nizam Abdul Rashid, kadar OPR yang rendah akan mengundang aktiviti spekulasi berlebihan. Ini kerana para pelabur akan mencari alternatif lain untuk meningkatkan pulangan pelaburan mereka. Kalau benda tu dibiarkan berlangsung, kita boleh samakan keadaan seperti apa yang berlaku di Amerika Syarikat pada tahun 2007-2008 lah, yang mana krisis subprime berlaku kan. Krisis subprime itu berlaku akibat daripada salah satunya lah kerana para pelabur cuba mencari kadar pulangan yang lebih tinggi. Pada masa itu kadar faedah mereka iaitu Federal Fed Fund Rate, dia punya rate itu 1%, kira rendahlah pada waktu ketika itulah. So terdapatnya aktiviti untuk mencari pulangan yang lebih tinggi. Senada dengan pendapat itu, Ketua Pakar Ekonomi Malaysia Industrial Development Finance Berhad MIDF, Dr. Kamarudin Mohamad Noor, jelasnya peningkatan kadar OPR ini telah dijangka pasaran susulan momentum pertumbuhan ekonomi yang kukuh kalau di Malaysia dan juga luar negara. Prestasi makroekonomi dalam domestik, kita lihat bahawa petunjuk-petunjuk ekonomi semasa seperti apa kita panggil sebagai sentiments bisnes menunjukkan sesuatu yang positif. Jadi berdasarkan kepada petunjuk-petunjuk yang merangsangkan daripada sektor luaran dan juga sektor dalaman, jadi kita memang menjangkakan bahawa tindakan kenaikan sebanyak 25 mata ini. Beliau yakin bank pusat di negara lain akan turut melaksanakan langkah yang sama bagi terus menyokong pertumbuhan ekonomi masing-masing. Dr. Kamarudin juga berpendapat tidak akan ada kenaikan lanjut bagi kadar OPR sepanjang tahun ini. Namun beliau tidak menolak ia mungkin berlaku jika ekonomi Malaysia mengalami pertumbuhan yang sangat menggalakkan.